Apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Amalan yang ke-9, ini berat sikit ni. Istiqomahkan bangun malam dan solat duha. Ayat. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Wa minal lail, dan dari sebagian malam, fatahajjad, bangun dan bertahajudlah. Mudah-mudahan tahajud yang kita kerjakan, Allah akan mengutus dan memberi kita maqaman mahmuda, tempat yang terpuji di sisi Allah. Nak berkat kita punya hidup, nak berkat kita punya rezeki, nak berkat kita punya kerja, jaga solat malam, jaga duha. Duha, tuan-tuan tengok jam. Mana jam? Ni jam, tengok. Syuruk, tengok. Syuruk 6.57. Campur 28 minit. 30 minit dah senang kira. Maknanya duha hari ini 7.23. Tolak setengah jam. Zuhur sekarang berapa? 12.30 habis 2. Senang kira duha ni setengah jam lepas syuruk, setengah jam sebelum zuhur. Itu waktu duha. 5 jam, takkan 2 minit. Tak boleh. Beli handphone setengah jam. Itu minimal tu beli handphone tu. Sehari 5 jam kita. Beli handphone lagi banyak. Handphone masuk syurga dulu nanti. Handphone aku dah sampai syurga dah. Kena ingat tu. Yang akan menambahkan keberkatan rezeki adalah dengan banyakkan bangun malam dan istiqomahkan solat dua. Kan kata Allahumma inna duha'a duha'uka wal baha'a baha'uka wal jamala jamaluka wal quwata quwatuka. Terus Allahumma in kana rizki fis sama fa'anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana mu'assaran fayassir wa in kana haraman fatahir wa in kana ba'udan faqaribu. Seolah kita minta, ya Allah, kalau rezeki itu di langit turunkan, kalau di bumi keluarkan, kalau jauh dekatkan, kalau haram sucikan, kalau susah senangkan. Allah yang menambahkan keberkatan hidup. Tuan-tuan sekalian, banyakkan bangun malam dan banyakkan solat duha. Yang ke-9. Yang ke-10. Ya, yang ke-10. Apakah amalan untuk menambahkan keberkatan? Yang ke-10, mensyukuri nikmat Allah. Nak menambahkan berkat, syukuri. Dalam surah Ibrahim ayat 7, wa iz ta'azzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. La in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur, Allah tambah. Nak menambahkan keberkatan hidup, banyakkan syukur. Kita ni kufur, bukannya syukur nikmat, kufur nikmat. Jangan kita kufuri nikmat. Itu yang ke-9. Yang ke-10. Ya. Sekarang yang ke-berapa? Saya tanya ngantuk belum ngantuk oleh tuan-tuan. Jumat lagi lain nanti tuan-tuan. Yang ke-11, apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan hidup? Yang ke-11, dengan berusaha, dengan bekerja, dengan berikhtiar sekuat tenaga dengan cara yang betul. Tuan-tuan kerja rajin, tapi curi tulangnya rajin. Masuk pejabat 8.30, 9 baru masuk. Dah rasuah setengah jam. Keluar pejabat pukul 5, 4.30 dah keluar. Dah setengah jam. Sehari 1 jam. Kalau 5 hari, dah 5 jam. Kali sebulan, 20 jam. Pejabat kilang tuan-tuan bagi duit penuh. Tapi kerja tuan-tuan tak penuh. Yang tak penuh itulah rasuah.
Macam mana nak berkat rezeki tuan-tuan? Tuan-tuan kerja, asyik curi tulang saja. Lain kalau kerja, yang penting selesai kerja, tidak terikat dengan waktu. Itu cerita lain. Anda beritahu dengan tuan-tuan, kalau tuan-tuan kerja di siang ada waktu, tolong nak berkat kita punya kerja, nak berkat kita punya hidup, bekerja dengan betul. Wabil khusus yang Anda sebut dan Anda tekankan di sini, jangan kita curi tulang, jangan rasuah waktu deh. Kadang-kadang time kerja, main gadget, main chit-chat, main. Allah. Mana boleh itu yang letak nak kerja dengan orang tu, takut macam ni jadi itu tak? Ya, duit kita dapat, tapi berkat kata, Tara. Kenapa? Karena kita sendiri yang menyalahgunakan waktu kerja tuan-tuan pada waktu yang lain, yang tidak ada kena-mengena dengan kerja kita. Kena ingat tu, tuan-tuan. Ya. Pasal apa? Arwah isteri anak yang pertama, pesyarah UiTM, tuan-tuan. Dia bersyaratkan. Saya kata, tolong kamu kerja bersyarah yang ada disiplin waktu, tolong disiplin waktu. Ya. Kenapa? Kita nak berkat di mana? Tuan-tuan kerjakan dibayar ikut jam. Ya, kan begitu. Itu yang ke-11 dan yang ke-12. Apakah amalan yang boleh mendatangkan keberkatan? Amalan yang ke-12 adalah memperbanyakkan zikir dan doa. Tuh, apa-apa sekarang lah zikir itu termasuklah selawat lah. Kalau sekarang bulan Maulid kan, Allahumma shalli ala Muhammad, apa-apa. Mintalah doa pada Allah, apa-apalah doa yang tuan-tuan baca. Inilah 12 amalan yang kalau tuan-tuan jaga amalan ini, insya Allah keberkatan hidup tuan-tuan sekalian akan dijamin oleh Allah dengan asbab 12. Dan itu urutan macam itulah. Jaga iman takwa itu dulu yang penting. Barulah yang lain. Insya Allah asbab benda yang ini Allah akan berikan kita keberkatan. Apa? Berkat apa macam-macam lah. Kalau tuan-tuan rezeki, berkat rezekinya. Kalau tuan-tuan ada keluarga, berkat rumah tangganya. Kalau tuan-tuan ada pangkat, berkat pangkatnya. Kalau tuan-tuan ada otak, berkat ilmunya. Apapun yang tuan-tuan cari dalam dunia ini, cari 3 benda. Cari hidayah Allah, akan turun rahmat Allah, akan datang keberkatan Allah. 3 benda yang paling utama, yang wajib tuan-tuan cari dalam dunia ini, itulah kehidupan kita. Barulah yang lain datang pada kita. Jadi tuan-tuan,